Memandu menaiki penyedut Hampagas. Wah, memang lawa betul lah kereta sport ni, ya. Salah tu, Giant. Kereta ni dipanggil sebagai kereta mewah. Abang sudah kecil yang beli kereta ni. Enjin V10 5,000cc dengan 400 kuasa kuda. Laju maksimumnya adalah 300 km satu jam. Jadi saya ingat nak bawa awak semua naik kereta ni. Macam mana nak tak? Abang nak tumpangkan kami naik? Sudah tentu boleh tumpangkan. Kamu semua tolong tengokkan Sunio untuk abang, ya. Sudah, jomlah naik cepat. Ini kalau pertama saya naik kereta mewah, tahu tak? Maaflah, Nabita. Kenapa? Kereta ni untuk 4 orang aja, jadi awak tak boleh naik dengan kami. Selamat tinggal. Asyik saya aja yang kena tinggal. Sudahlah tu. Saya nak baca komik lah. Komik pun tak ada. Alamak. Baru saya teringat. Mama dah buang semua komik saya hari tu. Kisah orang-orang yang sangat hebat. Tak menarik langsung lah buku ni. Saya nak tengok TV ajalah. Baiklah sekarang. Cik tolong tarik nafas secara perlahan-lahan. Oh, kaedah hipnosis ke tu? Sekarang, awak adalah seekor anak burung yang comel. Nah, kibaskan sayap awak dengan seluas-luasnya. Nah, tengoklah semua. Betul-betul jadi anak burung lah dia. Hebat betul lah. Pandai dia mengayakannya. Kenapa ni? Saya tengah seronok tengok jadi macam ni pula. Dah elok. Peliknya. Saya dah balik. Kenapa dengar TV ni, Doraemon? Kenapa? Jadi awak tak dapat naik kereta mewah, tak dapat baca komik dan tak dapat nak tengok TV juga, ya? Saya ni budak yang paling malas di dunia ni, tahu tak, Doraemon? Tak adalah apa sangat kalau awak jadi macam tu. Pembesar suara penghipnosis objek. Dengan hanya memanggil menggunakan pembesar suara ni, awak boleh jadikan seketul batu menjadikan apa-apa saja, Tuan Nobita. Awak ni merepeklah. Kau tak silap saya, benda tak hidup mana boleh kena hipnosis. Sebab bolehlah, alat ni agak hebat. Cuba awak buat dekat cermin ni sekarang. Awak sebuah TV, TV. Inilah sambungan daripada siaran TV tadi. Jadi cermin ni ingat dia ialah sebuah TV sekarang. Menariknya, Doraemon. Awak boleh ubah saluran dengan pemegang lacinya juga. Baiklah, berita seterusnya. Betullah. Doraemon, penyakit saya sekejap boleh? Ambillah. Benda ni boleh hipnopsi apa saja, kan? Betul, apa-apa saja. Awak ialah komik. Komik yang sangat menarik. Jadi sangat menarik. Menariknya buku komik ni, Doraemon. Baguslah tu. Oh, iyalah. Awak ialah piano. Awak piano. Hei, Nobita. Awak tahu ke macam mana nak main piano? Awak ialah piano automatik. Piano automatik. Baiklah. Saya nak guna penyedut hampagas. Ini mengganggu jiran, tahu tak? Cuba lari, Doraemon! Nak lari ke mana pula? Nabila! Awak tingkat-tingkat satu! Tingkat-tingkat satu! Nabila! Tadi macam dengar bunyi dari atas bilik Nobita ni. Memang berguna betul lah alat ni, kan, Doraemon? Tapi bila fikir balik, rumah ni mana ada piano atau trompet, betul tak?
Habis tu, bunyi tadi tu datang dari mana? Awak ialah tangga bergerak. Awak ialah trampolin. Awak ialah tingkat pandai terbang. Oh, yelah. Kemana pula Nobita dah pergi ni? Apa badannya ni? Macam mana dia nak turun dari sini? Nobita, cepat hentikan! Apa ni? Sekarang ni. Mari kita larikan dulu naik kereta mewah. Ha? Apa kereta mewah ke? Kereta mewah tu alat ni ke? Betul tu. Sekarang awak ialah kereta mewah. Tapi kan Doraemon, saya malulah nak naik benda ni. Orang takkan ketawalah. Bunyi apa pula tu? Enjinnya adalah motor berkuasa 300,000 watt. Hal laju 350 km sejam. Saya rasa macam betul-betul naik kereta mewah lah Doraemon. Kereta mewah. Saya tak tahu apa dia namanya, tapi cantik betul lah. Memanglah kereta mewah. Semua orang pandang-pandang, kan? Yahoo! Apa benda ni tu? Kelakar betul. Awak tahu tak, Sunyo? Benda ni lebih laju daripada kereta awak tu, tahu? Apa? Belagak awak yang nak minta. Kalau macam tu, kita lumba je dengan dia. Macam mana Abang Sunyo kisi? Abang memang tak kisah. Tak, janganlah. Kita kena patuhi peraturan jalan raya. Apa kata kita ke tempat tu? Ini ialah tempat belajar memandu. Tak seronok betul lah. Janganlah risau. Awak ialah lita lumba kereta. Hebatnya! Macam lita lumba yang betul. Baiklah, mari kita lumba. Serahkan pada saya. Dia dah dekat tu, Abang Sunyo Kici. Janganlah risau. Abang dah tekan habis ni. Doraemon, kita nak kanak ke? Awak janganlah risau. Tambah kuasa. Mereka potong kita. Lajunya. Abang Sunyo Kici, kalah-kalah mereka. Ya, baiklah. Bahayalah. Doraemon. Janganlah tutup mata saya. Teruskan lagi, cepat. Janganlah buat benda yang bahaya semua. Tak guna betul. Mereka main tipu pula. Doraemon, kita kena tambah kekuasaan lagi. Cepat! Tak boleh. Alat ni cuma boleh pakai sekali aja. Saya tahu. Boleh saya punya sesuatu tak, Doraemon? Kenapa ni? Hei, kereta merah. Dengar sini. Awak tu ialah kereta pengumpul sampah. Awak tu ialah kereta yang kumpul sampah. Bagus. Biar sepenamat dah tak jauh dah. Lagu apa pula ni? Tiba-tiba saja keluar. Saya macam pernah dengar lah lagu ni. Saya pun sama. Kita dah kalah. Kenapa abang berhenti pula ni? Kereta ni memang berhenti sendirilah. Apa yang makcik buat semua ni, makcik?
Apa yang makcik semua buat dekat sini? Ya? Kamu semua ni menyusahkan betul lah. Sini bukannya tempat kamu biasa berhenti, kan? Habis penat siang kau semua sampai ke sini. Kamu tahu tak? Makcik dah silap ni. Kereta saya bukan kereta kompos sampah. Apa yang kamu merepek pula ni? Nah, cuba kamu tengok tu. Alamak, jom kita lari. Kereta sampah. Jangan buat di sini, makcik. Tunggu. Maafkan saya ya, Abang Suna Kecil.